Beberapa insiden pokok tumbang dan kerosakan rumah penduduk dilaporkan berlaku, namun tiada kecederaan maupun kemalangan jiwa dilaporkan setakat ini. Video angin ribut dan puting beliung itu turut tular di media sosial dengan penduduk terlibat berkata kejadian puting beliung itu berlaku hampir 20 minit dan menerbangkan atap rumah. Bencana itu juga menyebabkan rata-rata penduduk di kampung Tawas yang kebanyakannya didiami masyarakat Cina menzahirkan rasa sedih kerana kejadian itu menjejaskan persiapan mereka menyambut perayaan Tahun Baru Cina Selasa ini. Sementara itu, Ahli Parlimen Ipoh Barat M. Kulasegaran ketika melawat lokasi kejadian berkata semua mangsa terlibat diminta membuat laporan polis bagi memudahkan proses menyalurkan bantuan keuangan daripada pejabatnya dan kerajaan negeri.